Pagi ini saya nak adakan sidang akhbar ini Untuk menyentuh isu topik tentang situasi tenaga kerja Dalam sistem penjagaan kesihatan awam negara kita Untuk maklumat, minggu yang lepas, hari Selasa Saya telah kemukakan satu soalan lisan Berkaitan yang saya tujukan kepada Kementerian Kesihatan ya, di mana dalam soalan saya saya ingin tahu daripada Kementerian Kesihatan berapakah jumlah jawatan doktor pakar serta pegawai perubatan tetap yang telah diwujudkan dan juga jumlah jawatan pegawai perubatan tetap yang terpaksa dikurangkan untuk menambahkan jawatan pakar perubatan secara tukar ganti trade off di fasiliti KKM jadi daripada jawapan yang saya terima di mana berdasarkan kepada analisis data Kementerian Kesihatan setakat 30 Jun 2024 sebanyak 43,392 pejawatan pegawai perubatan telah diwujudkan di Kementerian Kesihatan iaitu meliputi 8,470 jawatan pakar perubatan iaitu peningkatan sebanyak 49.6% berbanding dengan 4273 jawatan pakar perubatan pada tahun 2012 dan manakala bagi jawatan pegawai perubatan pula sebanyak 34922 iaitu peningkatan sebanyak 30.4% berbanding dengan 24310 jawatan pegawai perubatan pada tahun 2012 Berdasarkan kepada jawapan ini, maka saya kalau kita lihat sepintar lalu angka ini nampaknya adalah mengagumkan ya. Akan tetapi saya ada beberapa soalan yang ingin saya tanyakan. Ya, yang pertama ialah berapakah banyak daripada jawatan ini sebenarnya telah diisi? Berdasarkan kepada jawapan daripada kementerian. Sebab mengikut satu uh, jawapan yang pernah diberikan di dalam Dewan Negara pada Julai 2024 beberapa bulan yang lepas purata pakar perubatan yang meletak jawatan dalam tempoh 10 tahun yang lepas adalah seramai 199 orang setiap tahun. Artinya dalam masa 10 tahun yang lepas sudah hampir 2,000 orang pakar perubatan telah meletak jawatan. Jadi ini adalah satu angka yang besar yang lagi mengejutkan kita ialah bagi tahun 2023 iaitu tahun lepas, seramai 359 orang pakar perubatan telah letak jawatan, iaitu lebih jauh berbanding dengan jumlah purata. 10 tahun yang lepas Purata 1 tahun 199 Artinya lebih kurang 200 orang letak jawatan Tetapi tahun lepas saja Sudah 359 orang Artinya penambahan lebih daripada 50% Jadi ini satu uh, kerisauan kepada kita Yang kedua Isu yang saya nak timbulkan ialah Bagaimanakah doktor-doktor ini diagihkan di seluruh negara Kalau kita aa, lihat Daripada Persatuan Perubatan Malaysia yang telah beberapa kali membangkitkan isu ketidakseimbangan. Ya, saya tekankan ah, ya. isu ketidakseimbangan pengagihan doktor antara fasiliti kesihatan dan juga negeri dalam tempoh dua tahun yang lepas. Jadi sebagai persatuan yang mewakili bilangan doktor paling ramai di negara ini pasti ada sebab mengapa mereka terus memperjuangkan pemetaan digital sumber manusia dalam penjagaan kesihatan. Di mana kalau kita lihat aa, kepada Health Facts aa, 2023 yang diterbitkan oleh Kementerian Kesihatan kita dapati di Malaysia ni kita pada setakat Disember 2022 Malaysia ada 71,798 doktor di Malaysia. Jadi kalau berdasarkan kepada angka ini dan juga berdasarkan kepada jawapan yang diberikan oleh kementerian kepada saya ini menunjukkan bahawa Kementerian Kesihatan mengalami kekurangan tenaga profesional yang serius dengan hampir separuh daripada doktor telah meninggalkan perkhidmatan kesihatan awam. Jadi ini dua isu yang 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 saya nak bangkit. Yang pertama, ya, tentang adakah semua perjawatan itu diisi. Nampaknya tidak. Sebab setiap tahun ramai doktor yang letak jawatan. Yang kedua kita lihat antara doktor yang ada di Malaysia, lebih hampir lebih daripada 50% telah meninggalkan perkhidmatan kesihatan awam. Jadi ini satu perkara yang amat serius kerana kalau kita lihat kepada statistik, hampir 4% hampir 50% iaitu 100 rakyat Malaysia mendapat perkhidmatan rawatan pesakit luar outpatient ya artinya 100 orang ada 49 orang mereka akan pilih untuk pergi ke klinik ataupun hospital kerajaan untuk outpatient ya akan tetapi mereka yang mendapat rawatan pesakit dalam pula adalah lebih tinggi Iaitu 74.7% Artinya 100 pesakit Ada lebih kurang 75 pesakit Jika mereka perlu tinggal di hospital Mereka akan pilih Untuk pergi ke hospital kerajaan Jadi memandangkan kepada Kepada angka-angka ini Sudah pasti saya rasa Ini tentang bagaimana kita nak memberikan Perkhidmatan kesihatan awam yang baik untuk rakyat kita akan menghadapi satu cabaran yang besar ya antaranya kita lihat oleh kerana permintaan yang tinggi doktor yang berkhidmat di kerajaan di di hospital kerajaan terpaksa kerja lebih masa saya beri satu contoh ya hari ini kalau seorang doktor dia akan on call mula daripada pukul 8 pagi hingga pukul 5 petang lepas pukul 5 petang iaitu selepas dia berkhidmat untuk 9 jam, bekerja untuk 9 jam, dia perlu on call, standby on call sehingga keesokan pagi pukul 8. Artinya dia akan on call untuk 15 jam. Dan seperti yang kita maklum, oleh kerana permintaan yang tinggi, sungguh pun is on call tetapi sebenarnya mereka masih berkhidmat berkhidmat secara penuh di hospital. 15 jam. Selepas mereka on call hingga pagi pukul 5, pagi pukul 8, ke, mereka akan terus untuk berduty lagi. Duty harian hingga petang pukul 5 petang. Tambah lagi 9 jam. Artinya, doktor tersebut, seseorang doktor, dia akan bertugas selama 33 jam sekurang-kurangnya. Jadi ini satu uh, jangka mangsa satu uh, jangka mang, mang, uh, masa yang begitu panjang sekali 33 jam sudah pasti dia akan memberikan uh, satu uh, tekanan menjejaskan kebajikan doktor sehingga kan kita lihat berlaku ni insiden di mana ada doktor yang kehilangan uh, nyawa kerana uh, terpaksa ya terpaksa bekerja dengan masa yang terlalu panjang terlalu letih. Jadi ini kita boleh lihat baru-baru ini The Star pada Oktober 16 juga ada satu artikel. Ya yang menunjukkan kepada kita bahawa end of 30 hours on call shift doktor menyeru supaya ini harus uh, diperbaiki. Kalau nak seorang doktor untuk bertugas selama lebih daripada 30 jam saya rasa itu adalah tidak munasabah, tidak adil kepada uh, doktor dan juga dia juga tidak adil kepada pesakit